Hai murid-murid, salam sejahtera semua. Hari ini kita akan belajar matematik tahun 1, jilid 2 dalam tajuk Piktograf. Di akhir pengajaran dan pembelajaran pada hari ini, diharapkan murid dapat membaca dan mendapatkan maklumat dari piktograf. Untuk pelajaran hari ini, murid-murid boleh merujuk buku teks matematik jilid 2, muka surat 78 sehingga 80. Kenali piktograf. Piktograf ialah rajah bergambar atau bersimbol. Mari lihat contoh piktograf yang pertama. Ini piktograf permainan yang disukai satu kumpulan kanak-kanak. Untuk piktograf ini, ada maklumat tentang tajuk. Tajuk piktograf ini ialah permainan yang disukai. Terdapat juga maklumat tentang jenis-jenis permainan dan gambar atau simbol. Terdapat tiga jenis permainan di sini, yaitu dam, bola sepak, dan layang-layang. Satu simbol gambar senyum di sini mewakili satu orang. Berdasarkan piktograf ini, mari dapatkan maklumat. Maklumat yang pertama, ada berapa orang murid suka permainan dam? Kita kira gambar senyum di sini murid-murid, 1, 2, 3, 4. Ada 4 orang suka main dam. Berapakah murid suka bermain bola sepak? 1, 2, 3. Ada 3 orang suka main bola sepak. Murid yang suka bermain layang-layang, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 orang suka main layang-layang. Dalam piktograf ini, apakah permainan yang paling disukai? Kita lihat bilangan gambar senyum di sini murid-murid. Gambar senyum yang paling banyak ialah permainan layang-layang. Permainan yang paling disukai ialah layang-layang. Manakah permainan yang paling tidak disukai? Kita lihat gambar muka senyum yang paling sedikit, yaitu permainan bola sepak. Permainan yang paling kurang disukai ialah bola sepak. Contoh yang kedua, Afif kumpul maklumat hewan peliharaan rakannya. Lihat Afif di sini murid-murid, dia sedang bertanya kepada kawan-kawannya. Angkat tangan sekali sahaja. Maklumat tentang hewan peliharaan yang dikumpul oleh Afif ditunjukkan di dalam piktograf ini. Dalam piktograf ini ada maklumat tentang tajuk, yaitu hewan peliharaan, dan maklumat tentang jenis-jenis hewan peliharaan dan juga gambar atau simbol bintang. Terdapat 3 jenis hewan peliharaan di sini, yaitu ikan, kucing, dan arnab. Manakala simbol bintang pula, satu bintang mewakili satu orang. Mari mendapatkan maklumat daripada piktograf ini berdasarkan soalan yang diberikan. Soalan E, berapa murid pelihara setiap hewan? Ikan, kita lihat berapa bilangan simbol atau gambar bintang di sini murid-murid. Satu bintang mewakili satu orang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 orang yang suka pelihara ikan, kucing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 murid yang suka pelihara kucing, arnab. 1, 2, 3, 4. Ada 4 orang yang suka pelihara arnab. Maklumat yang seterusnya, hewan yang paling banyak dipelihara ialah berdasarkan
maklumat yang telah diperolehi ini, maka hewan yang paling banyak dipelihara ialah kucing. Rakan Afif paling kurang pelihara arnab. Contoh yang seterusnya, lihat piktograf jawab soalan berikut. Lihat piktograf ini murid-murid, tajuk piktograf ini ialah uang simpanan Nadia. Hari Isnin, Selasa, Rabu, dan Kamis. Dan terdapat simbol atau gambar petak berwarna hijau di sini. Satu petak mewakili 1 ringgit. Berdasarkan piktograf ini, mari jawab soalan di bawah ini. Soalan E, berapa uang yang disimpan pada hari Isnin? Kita kira berapa petak pada hari Isnin? 1, 2, 3. 3 ringgit. Hari Selasa? 1, 2. 2 ringgit. Soalan B, pada hari apakah Nadia simpan 5 ringgit? Manakah hari yang bilangan petaknya ada 5? 1, 2, 3, 4, 5. Hari Rabu. Soalan C, berapa uang simpanan paling sedikit? 2 ringgit. Soalan D, Nadia simpan uang sama banyak pada 2 hari. Namakan 2 hari itu. Kita lihat hari Isnin 3 ringgit dan hari Kamis juga 3 ringgit. Maka hari itu ialah hari Isnin dan hari Kamis. Soalan I, pada hari apakah Nadia simpan uang paling banyak? Manakah hari yang mempunyai gambar petak paling banyak di sini murid-murid? Hari Rabu, Nadia simpan uang paling banyak. Untuk aktiviti pengukuhan pada hari ini, murid-murid akan menjawab soalan dalam buku aktiviti jilid 2, muka surat 84 dan 85. Kenali piktograf. Aktiviti 1, lengkapkan. Tajuk piktograf ini ialah pokok bunga di taman indah. Terdapat 4 jenis bunga. Di sini murid-murid yaitu bunga raya, bunga melur, bunga mawar, dan bunga enggrik. Manakala simbol atau gambar yang digunakan adalah gambar lukisan bunga. Satu lukisan bunga mewakili satu pokok. Cegu akan bagi beberapa contoh di sini. Soalan E, satu lukisan bunga mewakili satu pokok. Soalan B, bilangan pokok bunga mawar ialah, kita boleh kira di sini 1, 2, 3, 4, 5. 5. Pokok bunga yang paling banyak ialah, manakah bilangan bunga yang paling banyak di sini murid-murid? Pokok bunga yang paling banyak ialah bunga raya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pokok bunga raya. Aktiviti 2, lihat piktograf jawab soalan di bawah. Tajuk piktograf ini ialah jualan penanda buku murid 3E. Berdasarkan piktograf ini, mari jawab soalan di bawah. Cegu akan bagi beberapa contoh. Soalan E, murid 3E jual penanda buku selama berapa hari murid-murid? Kita lihat bilangan hari di sini, Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, dan Jumat. Murid 3E jual penanda buku selama 5 hari. Soalan B, bilangan penanda buku yang dijual setiap hari. Hari Isnin, kita kira bilangan penanda buku di sini murid-murid 1, 2, 3, 4, 5. 5, hari Selasa 1, 2. 2, hari Rabu 1, 2, 3, 4, 5. 5, hari Kamis 1, 2, 3. 3, hari Jumat
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Soalan C, penanda buku paling banyak dijual pada hari? Hari berapa murid-murid? Hari Jumat. Hari Jumat yaitu sebanyak 7 keping. Untuk soalan yang lain, murid-murid coba jawab sendiri. Sebagai rumusan pelajaran pada hari ini, diharapkan murid telah dapat mencapai objektif, yaitu membaca dan mendapatkan maklumat dari piktograf. Sekian saja pelajaran kita hari ini, murid-murid. Sampai jumpa lagi di sesi pembelajaran yang seterusnya. Terima kasih karena menonton dan mengikuti pengajaran Cegu pada hari ini.